Hai, assalamualaikum, selamat pagi semua. So pagi ni aktiviti bersama dengan tim Absolute Wellness. Kita orang buat outdoor bersama dengan community, pergi hiking ke Peak Garden. Okay, so kita naik daripada ni Alam Budiman, dan kita akan ikut route Alam Budiman pergi ke Peak Garden lah. Okay, so nanti kita share sikit footage kita punya apa ni, journey untuk pergi ke Peak Garden ni. Okay, alright, let's go. Hari ni first time First time join. Tak bawa apa-apa, tengok simple, bawa motor air. Amazing. Pernah dibuat orang. Okay, so yang penting ambil gambar kat puncak nanti Itu yang penting. Okay, Kak Laila bawa anak-anak semua join. Bodyguard cuti sekolah. Bodyguard 3 orang. Okay, Wani seorang. Eh, ni baru turun bukit apa? Bukit pula, Gunung Kinabalu ni. Wow. Asyik. Kuat. Okay, Kak Mas and the gang. Mari-mari kita. Kita masuk kawasan-kawasan perumahan ni. Okay, sini dah tak boleh parking. Okay, community dah tutup. So korang kena parking dekat yang tadilah Rahmat Bistro tu. Okay. Tapi nanti kita akan lalu kawasan perumahan ni sebelum kita nak masuk. Pintu masuk dia lah. Pintu masuk dia depan ni. Let's go. Inilah Padang Bona. Pintu masuk kepada trail Alam Budiman ni. Here we go. Sekian lama tak jumpa MCO. Eh, kita MCO. Naik pangkat, dia naik berat eh. Ini trip healing-healing je. Okay, kita belanja bukit pertama. Macam ni. Okay. Kadio. Kadio. Ya, geng Absolute okay ni. So tu dia bukit pertama. Kita bagi warm up. So bagus. Bawa tongkat ni. Wow. Hari ni memang sebab dia trail kan. Ni first time pun dah teruk. Salah pakai hari. Tak pergi yang tu. Patut pergi situ je. Ha, lepas tu sikit lah. Hello. Ayo. Thanks. Alright. Good dog. Okay. Oh. Very strong ah this dog. Very easy. When you know. Take your time. Yeah. So slow. Tasik yang setia alam. Bukan. Ha, betul lah. Tasik yang kat setia alam tu. Kita nampak. Nampak nur. Kat depan tu sikit lah. Dah sejuk. Nah, betul-betul boleh lah kat bawah ni. Angin dia sedap atas bukit kan. Okay. Sampai dekat atas bukit ni. Tapi belum sampai Peak Garden lagi. Kat sini ada tempat-tempat kemah. Nak relax-relax. Okay. Angin dia memang sedap lah kat atas bukit ni kan. Okay. Nanti kita tunggu Mirul. Alright. Let's go. Jom kita sambung kita punya perjalanan. Lagi ada kawasan bukit batu-batu sikit. Okay, situ mostly mencabar sikit lah nak naik. Sebenarnya naik untuk laluan Alam Budiman ni okey je. Cuma nak turun tu sebab dia punya cara naik tu macam 45 darjah slow je kan naik. Tapi dia panjang. Okay. So yang sakit lutut tu nasihatkan bawa kayu lah ataupun apa hiking stick. Supaya kalau apa-apa boleh minta support sikit kan daripada kayu. Okay.
Nanti saya share jugalah macam mana Bukit Batu tu kan. Okay, let's go. Okay, dia orang memilih spot yang baik. Sejuk kat atas ni. Tu ada view ah. Okay. Rest, rest, siap. Ke Peak Garden. Inilah dia. Wow! Ini yang Peak Garden. Sebolehlah selfie-selfie puncak Sera. Boleh kita ambil gambar puncak. Okey, jadilah kita punya apa ni? Apa ni? Ice breaking. Ice breaking kita. Kita punya apa ni? Warm up kita untuk sesi yang kedua ni. Okey, insya-Allah lepas ni kita buat yang tingkatkan sikit. Prestasi kita. Jauh sangat tu. Saya pakai nak ulang balik sini. Kan? Balik lewat buat. Tobat eh. Tapi tak apa, tak apa. Boleh, boleh. Boleh kan? Boleh, boleh. Kan achievable. Achievable. Sampai dah berapa kilo ni? Tapi tak tahu 5 kilo ada kot. Dia balik. 2.6 tu. Dia lebih kurang 2.5 kan balik. Tapi lepas spray tadi kot. Ha. Macam ni sikit ah. Ha? Bau macam laju sikit. Kuat sikit ah. Lepas spray apa? Panas tu. Minyak panas. Spray ajaib. Nanti beli. Okey. Ha. Ah. Boleh ke? Boleh, boleh. Ah, nanti join lagi. Ni kita jalan bawah ni, cabaran dia adalah banyak menurun. So kalau sakit lutut tu agak mencabar sikitlah. Okey. Tapi kita balik dah tak ada naik-naik dah. Turun je all the way. Okey guys, so kita dah habis hiking. Sekarang jam pukul 11. Misi untuk bakar lemak. So kita sejauh 6 km hari ni. And then hari ni sampai checkpoint yang kita target, pergi The Wall. Kita dah lebih kurang 3 jam. Okay, ada yang sesat sikit. Ni group yang terakhir sesat sikit depan. Okay, berjaya diselamatkan. Okay, so kita nak balik. InsyaAllah next week tengok kita cari program-program ataupun aktiviti yang lain pula. Right, stay tuned. Jumpa lagi, bye.